kita akan continue dengan integration by tabular method, where it is another extension, not another extension actually, another continuation from the integration by parts, tapi rather than pilih UV, sebab kadang-kadang ada case where you have the function is something that tak akan habis dia punya integration. Okay, for example kalau awak integrate sin x, dia tak akan habis. So another best way is to use the integration by tabular method. So what is tabular method? It is an alternative way to the method of integration by part, where if you want to find the integration of uv prime dx, it will be equal to uv minus integration of vu prime dx. So apart from choosing u or u and v, kita akan put everything in the table, and the integration will be having the sign plus minus plus. Dia punya alternative sign akan start daripada plus minus sign, meaning that awak akan buat this table and then you will put the first column will having the sign starting with plus and then minus and then plus and so on. So and then awak akan differentiate u, yang ini kita akan pilih daripada your function. Kalau macam contoh ini awak ada x dengan exponential x. This is your u and this is your v. So daripada sini awak akan differentiate u and then dapatkan u prime, repeating the differentiate function from one row to the next row. Okay, maksudnya awak cari u, differentiate u first time and then differentiate lagi second time and so on. Then function v ni pula, v prime, awak akan pilih daripada sini. Kita akan buat integration untuk v prime. So integrate kali pertama, integrate kali kedua and so on. Repeating integrate the function from one row to the next row. Okay. So persoalannya sampai bila kan? How to decide the u, sampai bila awak nak buat the integration and also differentiation for u and v, and how to decide the u and v prime of the integrand. Okay. So ini adalah some criteria in choosing your u and v. There are a lot of types of function that can be solved by integration by parts or tabular methods. And among of them, the most commonly used function are the product function of polynomial and exponential function. Contohnya awak ada x kuasa, you want to find integration of x kuasa 3 exponential 6x. Okay. So ini adalah case pertama. If you have this type of function, and then case kedua, polynomial and sin theta or cos theta function, yang mana awak akan ada integration bagi, for example, x kuasa 5 sin x, x kuasa 7 cos x. So ini juga adalah salah satu case where you can use the integration by part. And case ketiga, if you have exponential function and sin theta or cos theta function. So you can use the integration by part as well for this case. So, kita ada combination of two function and our aim is actually to find the integration of this function. Okay. So for case 1 and case 2, choose the polynomial function as your u and let the exponential function or sin theta or cos theta be your v prime. So let's say you want to find integration of u v prime. So the polynomial function akan jadi awak punya u, yang mana awak akan differentiate. Kalau contoh tadi katakan awak nak dapatkan x kuasa 3 integration bagi x kuasa 3 exponential 3x. Okay. So x kuasa 3 ni kita letak dekat u dan awak differentiate x kuasa 3 sampai dapat kosong. Then you stop the integration. Okay. So untuk the polynomial function exponential 3x, awak integrate sampai dekat sini. Sampai bila dah kosong, awak stop. Then awak stop dekat sini. Then dapatkan apakah dia punya integration up until here. So dia punya case, and then repeating the integrate the function from one row to the next row and stop at the same row of 0 from column of u. In here, you get the differentiation of u up until 0. Then you stop the integration on the same row as you do the integration for v prime. So from here, find the product function according to the colored rows. Meaning that yang biru plus sign darabkan dengan u dan darabkan silang dengan
V prime. And then the product function, okay. Yang ini awak ambil U prime, yang hijau darabkan dengan V yang dekat bawah kolom dia. Then yang kuning darabkan dengan that one. So this answer will be the linear combination of all the product function. Meaning that you are going to plus U yang biru darab V yang biru, and then tolak sebab the sign is tolak, U prime tolak dengan V prime yang hijau, and then tanda dia should be plus sebab it is an alternate sign, plus minus and so on. Dengan darabkan dengan UV yang kuning. Okay. So this is for the case 1 and case 2 where you have your function is a polynomial function and combination of exponential function or trigo function, sin theta or cos theta. For case 3, it will be a bit different because you are going to have exponential function, sin theta and cos theta. Kalau awak tengok exponential function, kita differentiate sampai bila-bila pun dia tak akan jadi kosong. Sama juga dengan sin theta or cos theta. Kalau awak differentiate, dia tak akan jadi kosong. So bila kita nak stop, kan? So for case 3, it is free to choose exponential function or sin theta function to be either dia U or V prime. So dalam case ni, tak kisahlah nak letak yang mana-mana sebagai awak punya U dan juga V. Sebab dua-duanya tak akan sampai 0. So you choose either one and then you put in the differentiation and integration, but we will do the tabular up until 3 times only. So you will have plus, minus, plus sign, and then dia punya derivative pun awak akan buat sampai 3 kali, then the integration pun akan buat sampai 3 kali. But finally awak akan letak dia punya integration will be having the integrate signs at the end of the third column. So find all product function according to the colored rows, meaning that yang biru darabkan dengan yang biru, yang hijau darabkan dengan yang hijau. For the rows pointing from left to right, the linear combination of this product function BG, meaning that plus U darab V minus U prime darab integration of V prime. Also the left, let the product function in the last row from red arrows B and H. So this one adalah daripada yang H, meaning that integration bagi V prime darabkan dengan U double prime. Okay. So the integration will be integration of U V prime dx equal to G plus integration of H dx, where H will be equal to integration of H dx will be equal to K multiply with U V prime dx, and K is a constant value, and then we will solve for the integration of U V prime, meaning that you will get the integration finally on the left side and the right hand side. So we will combine both and then we will solve for the integration that we are interested at the first place, and then you are going to have the K, a constant there. So tak faham kan? Class, are you there? Faham sikit. Faham sikit? Ya, Ada faham Ramona? Tak faham. okey lah, boleh lah. Faham. Okay. Yang lain-lain, Fakrullah, Siti Alfiah. Pernah belajar tak integration by part by using the tabular method ni? Pernah. Oh pernah Kat mana? Matrix. Straight. Oh dah belajar, so senang lah. Ada yang belum belajar? Tapi tak ingat pun. Tak ingat. Okay lah, tak ingat. Okay. So nanti kita tengok example, then only you will get a clear idea. Sebenarnya dia senang lah, much more senang daripada yang kita buat sebelum ni, yang guna formula. Okay. So let's take a look at this example. Find the indefinite integral of integration x squared sin x, the first one. Find the indefinite integral of x exponential of 2x, and find the indefinite integral of exponential pi x sin x. So let's try this example and give me some time for me to transfer to my iPad. Cuba buat dulu yang the first one.
Okay, take a look at this example given. So kalau awak tengok, slideshow from current. Nampak This one. So, if you take a look at this one, kita ada yang ini dia melibatkan polynomial function. This is polynomial function and sin x is trigo function, iaitu sin theta. Yang ini adalah polynomial function darabkan dengan exponential function. And this one you have exponential function darabkan dengan sin theta. So the first one is case. Yang ini adalah case 1, yang ini adalah case 2 and ini adalah case 3. Okay. So how we are going to solve for this one? Nampak Dia ada case 1, case 2, case 3. So we will try one by one.
dengar tak? Boleh dengar Onan? Dengar. Okay. Salah betul. Okay, so boleh nampak skrin saya share? Nampak? Nampak. So, saya guna satu device je. So, if you take a look at this one, tak boleh guna dia device pula lagi. This one, yang ini adalah exponential pula. This one is apa nama dia, polynomial function, and this is your sine function, sine theta. And this one is polynomial function, is your x, and then you have your exponential function here. And this is your exponential function, and this is your sine function, sine theta. So the first one, yang ini adalah x kuasa 2 sin x, yang ini adalah case 2, okay? And polynomial function and exponential function, yang ini adalah case 1. And yang ini adalah case yang ketiga. Okay. So you have case 2, case 1 and case 3. So yang ini kena tengok yang mana nak jadi awak punya U, yang mana awak punya U, B prime. Yang case 3 ada guna pen. Tak nampak ke? Tak nampak ni, pen tak nampak. Screen freeze. Aduh pula. Kejap lah saya leave dulu. Boleh gila ke lama belajar online. Sabar Miss. So right now can you hear me? Yes. Yes. Okay, that's good. Share screen, start broadcast. So boleh nampak? Tunggu kejap. Nampak Nampak. tulisan pun nampak? Nampak. Okay. So, in this case awak ada case 1, case 2 dan juga case 3. The first one is case 2, the second one is case 1 and the third one is case 3. We have exponential function and sine function, and then we have the polynomial function and exponential function for the case 1, and we have the polynomial function and sine function for case 2. Okay, and the first one. So untuk case 1 dan case 2 tu kena aware which one will be your U and which one is your V. Tengok balik dekat this one. Okay. For case 1 and case 2, choose the polynomial function as your U. Choose the polynomial function as your U and let the exponential function as your V prime. So back in here, yang ini akan jadi awak punya U. So this one will be your U. Yang ini akan jadi awak punya V prime and this one will be your V prime. Okay. So dapat So daripada sini, let's try the first example. Integration of x squared. Discard. Okay.
So the first one from current, let's try the first one. Kita nak dapatkan integration of x squared sin x dx, and this one is your u and this one will be your v prime. So kita akan buat the table of the tabular method. Okay, so dia punya cara, first construct a table of tabular method. Okay, so awak akan ada buat dia punya table. We have dia punya sign, plus or minus, and then you have your differentiate untuk awak punya u, and then integrate untuk awak punya v. Okay, so daripada sini differentiate u awak adalah x kuasa 2 dan function yang awak nak integrate adalah sin x. Okay, so buat 1, 2, 3, 4. Let's say 4 kotak. So daripada sini awak letak dia punya tanda akan jadi alternate, plus minus sign, and then differentiate x kuasa 2. Dapat apa? 2x. 2x. Okay, differentiate 2x. 2. 2. Differentiate 2. Kosong. Kosong. Okay, so kita stop sampai kosong tu. 4. Then cuba integrate. Integrate sin x dapat apa? Negative cos. Negative cos x. Integrate negative cos x. Negative sin x. Okay, negative sin x. Integrate negative sin x. Cos x. Cos x. Okay. So ini adalah awak punya tabular. So cuba tulis dulu. Saya bagi masa. Next week Monday ada kelas Ada quiz Ada kelas pula. Next week Monday ada quiz, nanti saya bagi tahu chapter mana yang masuk. It will be a simple quiz lah kali ni. Buat masa kelas je. Okay, done. So, daripada sini dia kata tadi once dah dapat this one, kita akan apa nama dia? Once dah dapat yang ini, awak akan letak dia punya sign, dia punya arrow based on this one. Yang hijau darabkan dengan sini, darabkan dengan yang ke bawah dia. And then merah darabkan dengan yang ini, darabkan dengan yang bawah. And then lagi satu, you are going to have this one, darabkan dengan yang ini, darabkan dekat yang bawah. Okay. So, itu dia punya integration. So, you akan dapat integration of x kuasa 2 sin x dx akan sama dengan x negatif x kuasa 2 cos x, tolak dengan tolak jadi tolak dengan tolak sin, tolak darabkan dengan
2x darabkan dengan negative sign x. Okay. And then tambah 2 cos x tambahkan dengan satu constant c. Sebab kita tak tahu. So sama dengan negative x kuasa 2 cos x tambah 2x sin x tambah 2 cos x plus c. So ini adalah dia punya jawapan. Senang tak guna this one? Integration by tabular method. Is it simple or not? Senang? Senang. Senang. Okay. So, that is the first one. Susah. Apa yang susah tu F? Sebenarnya lagi much more simple kan? Masih senang setakat ini. Itu jawapan yang paling betul. Miss, Kita belajar. exam construct table ni. Kena construct. Table tu ada markah sebab every time you differentiate and you integrate tu ada dia punya apa nama? Ada dia punya markah. Okay. Done with this one. Those who have finished, try the second one. The second one is integration of x kuasa 2 exponential 2x dx. So try the second one. Kalau done beritahu eh. Done? Done class with this one? Miss. Done eh? Done, so boleh padam. So we will go through the second one. So the second one you will have integration of x kuasa 2 exponential 2x dx. So yang ini adalah case pertama. So this is case 1. Okay. Where you take your u is x kuasa 2. This one untuk di differentiate and your v prime is exponential 2x, this one untuk di integrate. Okay. So construct your table. Buatlah table. Best apa guna ni? Boleh apa nama, ada lukis-lukis sikit. Sin plus or minus sin, and then yang ini awak akan differentiate untuk u awak. Okay, sama dengan x kuasa 2. And then the next one is for you to do the integrate untuk exponential 2x. V prime sama dengan integration of exponential 2x. So buat sampai dapat u tu sama dengan kosong.
So you have plus minus sign. X kuasa 2. Bezakan X kuasa 2 dapat 2X, dapat 2, dapat kosong. Okay. So integrate exponential 2X. Miss. Ha? Soalan dia bukan X je ke? Wah, salah tulis. Soalan X. Apa senang-senang example kau ni? Patutlah ni. X exponential 2X. Okay. So this is your X. So silap. So X, bezakan X dapat 1, dapat kosong. So kita guna 3 je table. Not up until 4. And then you are going to integrate exponential of 2x. Okay. Exponential 2x. Integrate exponential 2x dapat apa? Tak dengar. Apa? 1/2. Okay. 1/2 exponential 2x. So thank you siapa yang tolong jawab tadi. Integration integrate 1/2 exponential 2x. 1/4. 1/4 exponential 2x. 2x. Okay. So daripada sini ambil dia punya hasil darab yang ini. Okay. So what will you have for the integration? To differentiate side Ipan. Apa benda ni? Gaduh ke? Okay. So from here, okay, so from here, ini adalah awak punya, nak popcorn tak? Boleh bagi ke? Saya bagi alamat nanti awak post kat saya. Afiq, popcorn. Tak naklah sebungkus je. Kalau boleh bagilah 5-6 bungkus. Okay, integration of popcorn tengok dia orang gaduh. Oh, kira macam tengok movie Tengok drama. Alah, drama budak-budak nak up. Tak sempat tengok dah ngantuk. X exponential 2x dx akan sama dengan 1/2 x exponential 2x tolak 1/4 exponential 2x tambah c. Okay, so ni jawapannya. Dapat? Dapat Okay, done. Miss, Dapat? kalau dia susun eksponen 2x tu kat depan, eksponen 2x tu kena differentiate lah? Ke x tu? Tak, Oh. itu kalau tu kes ketiga. Awak tengok yang ini. Kan dia kata case 1, case 2, case 3. Case 3 exponential and sin theta or theta function. For case 1 and case 2, choose the polynomial function as your u and let the exponential function or sin theta function be your v prime. So kalau awak ada polynomial function, let's say awak ada x kuasa 2 ke, x kuasa 5 ke, x kuasa 6 ke, yang itu semua letak dekat awak punya u. Okay, exponential dengan sin function atau theta function letak dekat integrate. Tapi kalau exponential function darabkan dengan sin atau theta function, yang itu akan jadi this one, case 3. Boleh letak dekat mana-mana.
awak boleh letak exponential dekat sini, sin dekat sini, atau awak boleh letak sin dekat sini, exponential dekat sini. Tujuan kita letak polynomial function dekat differentiate sebab kita nak kosong bawah dia. Okay. So that is why kalau awak letak exponential function dia tak akan habis, kita akan buat 3 kali sahaja. Yang ini case 3, that is soalan yang ini. Case ketiga. So yang ini boleh jadi awak punya U, yang ini boleh jadi awak punya V prime, atau yang ini boleh jadi awak punya V prime, yang ini boleh jadi awak punya U. Either one. Boleh je. Okay. Clear? That one? Oi. Clear Miss, thank you. Oh, okay. Sama ada jawapan. So, yang ketiga, integration of exponential pi x sin x. Yang ini yang kita akan buat table dia 3 kali sahaja. This is case 3. So, cuba buat for this one. Dah nah? This one? Dah ke belum? Done class? This one? Or not yet? Dah Miss. Done. So, kita tengok the third one, case ketiga, where awak ada integration of exponential pi x sin x dx. Okay, so you can choose both, not both, either, okay, either exponential pi x or sin x can be your U or V prime. Yang memana pun boleh. Kan? Ni ayat-ayat budak-budak BBNU. Memana pun boleh. So, from here, katakan saya ambil exponential pi x ini sebagai saya punya U, and sin x ni saya ambil saya punya V. Mana pun boleh, so what table 3, dia tak guna 3 macam ni kalau budak-budak BBNU awak ni. What table 3 macam ni, 3 kali. Okay. What table 3 kali? Jur. Bukan je, dia jur. Okay. So, this is your sign plus or minus. And then awak ada function to be differentiate. Okay. Your U, in this case saya ambil U saya sama dengan exponential pi x. And then awak ambil integrate, up to date lah Miss ni bagus. Oh, kau ingat kau ni, aku pun banyak kawan budak-budak muda. Okay. Integrate, apa nama? Ledger kan? Ledger, benda dah. Susah nak macam. V sama dengan V prime akan sama dengan sin x. Okay, so you are going to integrate this one. V prime equal to sin x. So from here you are going to have V prime akan sama dengan sin x. So kita akan buat the table up until 3 times only. So you have plus, minus, plus, and this is your exponential pi x, and from there you are going to have sin x. Okay, integrate, differentiate exponential pi x, dapat per integrate
Exponential pi x. Pi x. Salah. Pi is Pi a constant. exponential pi x. Okay, betul. Pi. Pi exponential pi x. Sebab pi is a constant, so awak kena differentiate the one at the top of the exponential. Kuasa exponential tu dulu. So, differentiate pi exponential pi x. Dapat apa? Pi square exponential pi x. Okay, betul. Pi squared exponential pi x. Okay. Integrate sin x. What will you have? Negative cos x. Negative cos x. And integration of negative cos x. Negative sin x. So you are going to have this one will be your negative sin x. So kita buat 3 kali je and then stop. Miss, kalau this case 3 ni memang 3 kali je? 3 kali je. Sebabnya kenapa 3 kali? Kalau awak buat differentiation untuk mana-mana function, sin function atau exponential function, dia tak akan dapat kosong. Kan? That is why kita buat sampai 3 kali sahaja. So 3 kali stop, tapi ada syarat lain. Kalau tengok dekat slide. Okay. Stop, tapi awak ada tanda integrate dekat yang ini, and then kita akan kena ada that one. Dia punya arrow. So for this case, you are going to have yang ini, yang plus sign darabkan dengan exponential sign, and then yang ini darabkan dengan yang ini, and then yang last kali ni akan jadi integration didarabkan dengan dia punya sign yang ke bawah tu. Okay. So what does it mean by this one? Maksud dia integration bagi exponential pi x sin x dx akan sama dengan negatif exponential pi x cos x. Okay, negatif dengan negatif jadi plus pi exponential pi x sin x, dan yang last one tu awak akan letak negatif tolak integration bagi pi kuasa 2 exponential pi x sin x dx. Okay. Yang last one ni awak kena letak tanda negatif integration sin x dx. Okay. Ada tanda integration dekat sini. This one. Itu yang jadi yang ini. Okay. Nampak? Miss, yang integration tu kena solvekan ke ataupun biar macam tu? Oh, kena solvekan. Nanti kita akan tengok cara kena solvekan. Ada plus C. This one akan ada plus C. Okay. So, saya bagi awak salin dulu. So, kita tengok macam mana nak settlekan dia punya integration ni. Okay. So, salin dulu, saya bagi 2 minit. 8 minit saya tunjukkan macam mana nak settlekan dia punya integration sebab awak ada 2 integration dekat situ.
Okay, done. Done kelas? Dah Miss. Done. Okay. Okay. So, daripada sini kalau awak tengok, saya padam dia punya table ni. So, daripada sini awak boleh nampak integration of exponential pi x. Okay. Integration of exponential pi x sin x dx akan sama dengan negatif exponential pi x cos x tambah pi exponential pi x sin x tolak yang ini. Okay, tolak this one. So pi kuasa 2 tu apa? Constant kan? So kita boleh keluarkan pi kuasa 2. Saya keluarkan pi kuasa 2. Tolak pi kuasa 2 integration exponential pi x sin x dx tambah c. Okay. So pi kuasa 2 tu constant, saya keluarkan. Daripada sini kalau awak tengok bentuk dia, yang ini exponential pi x sin x dx. Yang ini pun integration pi Kes- x sin x dx. Apa ni? Ada soalan? Okay. Kes 3. Ah? Buat balik kes 3. Buat balik kes 3. Yang ini daripada integration yang awak dah buat guna tabular. So awak dapat yang ini dia punya integration. So kalau tengok daripada ini daripada bawah ni. Yang bawah ni saya salin balik ke atas. So kalau awak tengok yang ini samakan bentuk dia. Ada integration exponential pi x. So what we are going to do is awak pindahkan yang ada integration sign tu ke belah kanan. Bawa yang ini ni ke belah kanan. Okay. So bawa ke belah kiri, not belah kanan. Bawa yang belah kanan ke belah kiri. So daripada sini awak akan dapat integration exponential pi x sin x dx tambah pi kuasa 2 integration exponential pi x sin x dx sama dengan negatif exponential pi x cos x tambah pi exponential pi x sin x tambah c. Okay. So, tu. Then, ini bentuk dia sama. Apa yang awak boleh buat kalau bentuk sama? Dia punya integration tu sama bentuk dia. What can you do for that one? Any idea? Faktor. Okay. So, betul jawapan MI tadi. Missing in action. Okay. So, kita boleh faktorkan. Integration exponential pi x sin x dx 1 tambah pi kuasa 2. Okay. Sama dengan negatif exponential pi x cos x plus pi exponential pi x sin x tambah c. So kita nak dia punya integration yang ini bawa ke belah kanan dia jadi bahagi. So senang macam itu je. Exponential pi x sin x dx akan sama dengan negatif exponential pi x cos x tambah pi exponential pi x sin x tambah c dibahagi dengan 1 tambah pi kuasa 2. So ini adalah dia punya jawapan akhir of the integration. Dapat ah? Dapat. Bagus, siapa yang dapat?
Yes, to add, ada soalan? Kalau tertinggal plus tulis C. Yap. Consider salah tak adalah, tapi kuranglah sikit markah. Sebab C tu kena letak because there is no boundary for your integration. There must be a constant exist in between of that. Okay. Okay, saya ada soalan tambahan yang sudah cuba buat this additional question. Ni, yang dalam case hijau ni. Integration bagi exponential 3x cos 2x dx. How you are going to solve this one? Okay. Cuba buat soalan yang dalam pen hijau tu. For those who have finished. Ni tak ada dalam slide. Saya bagi additional question. To make sure that you get a better understanding of what does it mean by integration by part using the tabular method. Ada soalan class? So far? So good? So good. That's good. Faris, Ishad. Faris. Nama kau ni bukan Faris. Nama kau Faris. Syahrul Aiza bin Muhammad Sarifuddin. Tak ada soalan. Kalau tak ada soalan, buat tu. Exponential 3x. Izul Ifka. Memang semua ada dua nama. 3 nama. Faris Irsyad panggilnya apa? Riz. Ke Syad. Ke Ir. Muhammad Izul Ifka bin Saiful Sukri. Muhammad Afdal. Muhammad Afdal ni okey lah. 2 nama je. Tak boleh ke nama pendek-pendek je. Zul bin Saiful Sukari. Kan okey. Riz bin Madno. Senang nak tulis. Piuris. Apa cerita Piuris? Ikut zaman. Betul lah, nama kau panjang-panjang. Ada satu tahap tu nama student saya sampai berapa? 4 ke 5 perkataan. Tengku Nur Syahira Aira. Apa benda dah. Panggilnya apa? Ku je. Apa? Kan? Macam nama aku kan senang. Arfah binti Ahmad. Tu pun ada orang nak panggil pendek lagi. Done? This one? So, cuba integration the next one. Dia sebenarnya susah nama panjang-panjang ni. Lebih apa nama? Lebih sukar nak bukan sekadar masa nak nikah je. Banyak ni apa mana kau nak tulis masa exam nama pun panjang-panjang. Lepas tu dekat apa nama kat IC pun payah. Lepas tu kalau kau pergi overseas nak dekat pasport tu, itu lagi masalah. Kawan saya pernah ada nama Syarifah apa benda tau. Bila pergi dekat custom kat overseas memang confirm lama sebab nama. Itulah. Semuanya ni fikir nak nama sedap je. Panggilnya pendek juga. Tu betul. Nak jawab quiz nama tulis last sekali. Lepas tu tak sempat. Kan senang. Macam Muhammad Izul Ifka ni. Sedap kalau nama Izul bin Saiful. Panggilnya Zul. Kan? Korang ni. Tak boleh sekali lapas. Tak boleh sekali lapas tak apa. Lapas banyak kali. Dia yang tak boleh. Lepas tu nak kahwin banyak kali. Itu yang menyampah. Okay. Dan Khairil Mikail. Khairil Mikail ni sedap kalau Khairil. Panggilnya Ril. Okay, try this one. Exponential 3x cos 2x. Awak boleh pilih mana-mana to become your U and your V. Okay. So let's say yang ini adalah awak punya U, yang ini adalah awak punya V prime, atau let's say this is your V prime, this is your U.
boleh pilih mana-mana. This is case 3, so can choose mana-mana to be your U and V prime. And tabular 3 rows sahaja for this case. Done with this one class. Boleh saya padam? The one in the slide. Boleh Miss. Boleh Akil ni pun namanya panjang. Kita buat tengok sikit apa nama kau. Muhammad Akil Ahnaf. Done Tengah azan Hawla wala quwwata illa billah. Manalah aku tahu cagaran apa. Dia letak cagaran je. Tu try tanya BPA. M. Diploma sini M. Masalahnya BPA tu kau telefon macam nak gerak pun tak angkat telefon. Tak pastilah, try tanya PA awak. Pelik je kena letak cagaran. Lampau betul. Okay, exponential 3x differentiate dapat apa? What will you have if you differentiate exponential 3x? Oi, dapat apa kelas? 3 Eksponen 3x. 3 exponential 3x. So differentiate 3 exponential 3x. 9 9 exponential. 3x. 3x. So you are going to have this one is 9 exponential 3x. Okay. Integration cos 2x first. Integrate cos 2x. Dapat? 1 over Sin. 2 sin. 1 X over 2. sin x. And integration bagi 1 per 2 sin 2x. Dapat? Negative 1 over 4 cos x. Cos 2x. Okay. Negatif 1 per 4 cos 2x. So dia punya integration kita buat 3 kali because this is by part. No ending integration. So yang ini darabkan dengan yang ini. And then this one darabkan dengan this one. And then dia akan ada error. Balik semula kepada dia punya integration. So if you solve for this one, integration of exponential 3x cos 2x dx sama dengan 1 per 2 exponential 3x sin x, okay, minus 3 per 2 exponential minus 3, alamak. Okay, plus 3 per 4 exponential 3x cos 2x and then tolak integration bagi 9
per 4 eksponensial 3x cos 2x tambah C. Okay. So itu adalah dia punya integration. So akan sama dengan 1/2 eksponensial 3x sin x tambah 3/4 eksponensial 3x cos 2x tolak 9/4 eksponensial 3x cos 2x tambah C. Okay. So bawa yang ini ke belah kiri. Okay. Bawa ke sini untuk disamakan. 1/2, yes, sin 2x, ya betul. Okay. Yang ini is 1/2 sin 2x. Thank you for the correction. Okay. This one should be sin 2x. Sin 2x, sin 2x. Okay. So done with this one. So bawa ke belah kanan and then settlekan for the integration. So saya bagi masa untuk awak salin. Siapa-siapa yang sedang menyalin, siapa-siapa yang nak salin. Done? Done lah. So daripada sini awak bawa ke kanan, then akan dapat so kalau bawa ke belah kanan, Ke kiri, Miss. kiri. Okay. You should bring everything on the left. Bring it to the left. So awak akan dapat integration eksponensial 3x cos 2x dx. Bring up the puppet. Okay. How you like that? 9/4 eksponensial 3x cos 2x akan sama dengan, this one will be equal to 1/2 eksponensial 3x sin 2x tambah
3/4 exponential 3x cos 2x plus c. So we can factorize exponential 3x where you will have exponential of 3x cos 2x dx 1 tambah 9/4 sama dengan 1/2 exponential 3x sin 2x tambah 3/4 exponential 3x cos 2x tambah c. Okay. So from here, awak akan bawa yang ini ke belah bawah. 1 tambah 9/4 dapat berapa? 13/4. Okay. So 13/4. This one is actually 13/4. So exponential of 3x cos 2x dx akan sama dengan 1/2 exponential 3x sin 2x tambah 3/4 exponential 3x cos 2x tambah c bahagi dengan 13/4. So can you simplify this one? Boleh simplify lagi tak? Boleh. Boleh. Okay. So you akan dapat 2/13 exponential 3x sin 2x tambah 3/13 exponential 3x cos 2x plus c. Okay. So itu adalah jawapan akhir. Okay. Ada soalan daripada Azazil. Assignment part 1 tu nak submit kat mana? Aku menyampah pula tengok gambar PU yang kau letak ni. Nanti saya bagi tahu. Okay. And next week ada quiz on Selasa. And nanti saya beritahu chapter yang masuk. Done. Okay, ada soalan so far? So this is about integration yang kita dah belajar hari ni. Awak dah tengok integration by substitution and then you have go through integration by part. And then ada exercise dekat dalam, kita dah tengok juga integration by tabular method. Then ada exercise dekat dalam slide tu, you can try by yourself. So ada lagi masa, kita masuk numerical integration pula, sikit. Okay, slide for the numerical integration, insyaAllah by today saya siapkan. Nanti saya bagi semua. Saya letak dekat dalam, what we call it, Teams and Ulearns. Numerical integration ni simple je. So any questions so far?